frozen bun. Wah, tu pun sedap. Hello, kau ambil lamb. Lamb lah. Okay. Ya? Ini. Ada? Boleh ada. Ni ha? Nak fried lah. Fried oatmeal cocoa macchiato. Besar eh? Ati. A-T-I? E. A-T-I. A-T-I. Jadi ya? Jadi, jadi. Tak kita mal lah. Saja. Saja. Kalau kita akan jadi lima satu yang paling kan eh. Cinta sekali dengan yuk mobil. Kenapa? Memang visual dia pun. Thank you.
Mana letak je lah.